Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah. Alhamdulillah, pujian bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Segala puji hanya bagi Allah. Di tengah gurun padang pasir berjumpa seorang pengembala, menyahut salam senyum terukir. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad Rasulullah Allah. Di sebuah pekan di Eropa, bermesra dengan seorang pemandu. Sangat beramah tetapi malu, inilah yang dilafazkannya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad. Di sebuah kepulauan Afrika, kaki kiri di bawah ke belakang, mulai. 1, 2, 3, 4. Kiri depan. Yap. Maju. Kaki kanan dibawa ke belakang. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pujian bagi Allah. Subhanallah. Maha suci Allah. Allahu Akbar. Ya. Sabar. Kanan depan. Di pergunungan negeri Cina. Maju. Menjarahi seorang. Kaki kiri bawa belakang. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hanya bagi Allah.
Kaki kanan bawa ke belakang. Mulai. Satu. Ya, zikir. Dua. Tiga. Zikir Allah kanan. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Empat. Empat. Tujuh. Lapan. Lapan. Sebelas. 15 dan kita buka baru buang.